Okay, anak-anak, mana kam? Ia nak lari kira? Umur lari
mikir nandre, orang pertama la ni kalau tu mandiri kengah, holistic wellness kira morella, ingat nama pelbagai kanca cikgu macam tu kau, yoga, baratam, silam bom, apun kira mari, nama mereka kalai panpati, walau tu dekai pelbagai air pada kira panik tu kau, ibu kira lani berme, anda ni ekat leh tu, mikir seranda orang kanca cikgu orang kita kengah, awak melat tu minat orang mori, orang main tu dekut kengah, ucap kira kengah. Indah Gopio International Porto Rico, pelbagai turis le sahaja mana di mana kita, biarpun kalbi, kalai, kalacara, modi, ipai ke air bidam abdi nada de holistik dalamnya nada de, nalla ura suka kar mori poli ura dalam paint ura mori gal, abdi ne, erkuri ura yurud de pecah ura gal, naal ki, naal ini.